Penjawat awam dilarang menghadiri atau terlibat dalam sebarang perhimpunan berkaitan politik serta membuat apa-apa pernyataan awam. Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam, Dato' Muhammad Khairul Adib Abdul Rahman berkata penjawat awam juga dilarang mengedar atau menularkan berita palsu dalam media sosial atau sebarang medium komunikasi yang lain serta melakukan perkara-perkara bertentangan dengan kehendak dan ketetapan undang-undang serta dasar kerajaan yang berkuasa. Penjawat awam katanya perlu mengekalkan pendirian apolitical dan berkecuali. Dalam masa yang sama, memohon semua penjawat awam meneruskan tugas mengikut undang-undang dan dasar kerajaan yang berkuasa. Beliau menegaskan penjawat awam perlu terus menjunjung dan mempertahankan taat setia kepada Yang di-Pertuan Agong dengan melaksanakan tugas seperti yang telah dipertanggungjawabkan. Penjawat awam juga perlu memastikan semua sistem penyampaian kerajaan terus berjalan lancar dan rakyat seharusnya mendapat perkhidmatan berkualiti seperti sedia ada.